semua yang dikaitkan dengan YB, tim YB ke semua kalah dekat cabang. Okey. Cuma YB kita panaskan sikit. Saya start petik-petik orang. Cuma yalah, kalah kalah lah tapi ada yang kata ini kalah sebab tak jaga akar umbi YB. Saya petik dalam news eh hari ini YB Ramanan, Ramakrishnan, calon naik presiden yang baru nak bertanding ni, dia kata Kekalahan ini disebabkan oleh tak jaga kaum B Jadi dah ada bodyguard, dah jadi menteri Whatsapp pun itu ini dan sebagainya Jadi macam mana way Ya Yalah saya tak ada Whatsapp tu satu dunia tahu Saya memang tak ada Whatsapp <laughs> Keluarga saya pun tak ada Whatsapp uh, Ada, jadi saya, saya tengok lah Sebab tu saya kata dia sebahagian daripada naratif yang cuba dibina lah kan uh, Jadi Saya ingat uh, Yalah saya tak boleh nak salahkan Ramanan lah. Mungkin Ramanan baru dalam parti ni hmm. Masa kita lawan Najib dengan <laughs> Masa kita lawan Najib dengan YMDB dulu tahun 2015 Dia bendahari MIC pun hmm. Dia masuk parti tahun 2020 Maksudnya selepas Selepas Um, MIC kalah tahun 2018 1MDB pun dia masih lagi dengan MIC Jadi kalau saya nak salahkan dia tu pun ialah Saya bagi masa lah Dia mungkin terkeliru Budaya akar umbi yang ada dalam keadilan Dengan daripada parti lama dia Budaya kita lain Baik eh Jaga akar umbi ni macam mana kan kalau jaga akar umbi seperti yang Ramanan duk sibuk beritahu semua itu maksudnya turun jumpa senyap-senyap bagi lima ribu, sepuluh ribu kepada orang semua supaya aku bagi ini sepuluh ribu nanti kau sokong aku memang saya mengakulah saya tak jaga lah macam itu kan kalau kalau menjaga akar umbi ni maksudnya um, hantar hamper di Pavali hantar hamper raya hantar hamper Wong Chen tak ada kat sini eh Wong Chen dekat sini uh, Wong Chen biasalah orang sibuk-sibuk dia pergi bercuti kan? um, Wong Chen satu hari dia message saya dia kata ah, kenapa lah menyusahkan aku kata kenapa pula ni ni ada orang ni hantar kotak kuih raya sampai satu lori padahal raya dah habis minggu dah pun Ha, tapi sebab pemilihan ni kan gaya pemilihan ni kan. Dia kata menyusahkan aku sebab aku nak kena angkut buat naik pejabat aku, pejabat aku tingkat dua. Jadi kalau nak kata saya tak jaga akar umbi oleh kerana benda-benda macam itu, memang saya mengakulah sebab kita ni parti reformis dari sehari. Kalau kita nak buat macam itu, baik saya masuk parti lain. Senanglah. Tak payahlah nak keluar lokap, pergi demo. Sebab Ramanan tak pernah kena rasa pukul demonstrasi. Kita pernah rasa semua kena sembuh air semua ni. Kan? Jadi kebelakangan ini memanglah bila dah menang, dah jadi kerajaan, banyaklah yang saya pun tak tahu watak-watak mana, daripada parti mana yang masuk. Budaya itu jadi Mungkinlah, mungkin dia berlaku jujur. Dia rasa memang ini seorang timbalan presiden yang tidak baik, yang tak menjaga akar umbi lah. Tapi budaya kita dalam PKR menjaga akar umbi ini lain. Menjaga akar umbi bermaksud kita turun ke bawah, kita kuatkan kawan-kawan kita untuk dia dihormati di kawasan parlimen dia, dan kita tak boleh nak pulukan wang kerana kita pun tak ada duit kan jadi kalau kalau contohnya kan saya saya perhatilah benda yang tak pernah berlaku dalam parti tau you know, ni saya tengok ada lah saya dengar pimpinan wanita yang nak bertanding pimpinan wanita ni sampai beli tudung beratus-ratus ribu ni apa ke benda ni kita mana pernah bertanding dengan bagi tudung kita bertanding menguatkan cabang dengan perkara begini. Pertama kita bawa agenda rakyat yang menggami sokongan rakyat biasa. Jadi rakyat biasa setuju dengan cara kita dan kita bina keyakinan mereka bahawa parti ini layak untuk memerintah kerana mereka boleh bawa keadaan yang lebih baik. Baik kerana kita lebih jujur baik kerana rancangan ekonomi dan rancangan kita untuk rakyat itu lebih baik dan dilihat lebih berkesan baik kerana kita ni dilihat membawa budaya politik yang lebih telus dan lebih dipercayai oleh rakyat itu tanggungjawab pimpinan pusat seperti saya tapi tak cukup untuk kita berkempen di pusat kemudian kita kena turun di cabang-cabang untuk kita yakinkan pula dengan itu kita bagi ceramah, kita jumpa rakyat, kita tunjukkan pimpinan kita di peringkat cabang supaya bila masuk pilihan raya, orang ada keyakinan dan kawan kita di cabang itu menang. Yang itulah menjaga akar umbi sedari-sedari, bukannya tabur duit. Yang itu yang saya rasa, kalau nak ikutnya rekod saya bab itu, saya saya tak adalah kata hebat. Tapi lebih baik daripada Ramanan lah kot. Kan paling kurang kan Paling kurang Masa parti teruk Tak ada kursi Masa orang tak berani nak buat ceramah Masa tak ada duit Kita tetap turun Dan yang itulah yang membina Setia kawan di akar umbi Ni yang hadir ni Tak ada seorang pun saya bayar Saya keluar tadi saya dapat apa nama ni uh, message lah. Message kata alamak mampu kita malam ni ada 30 orang. Dewan tak penuh. Aku kata mampu lah semua orang takut. Uh, parti kita dah jadi macam itu orang nak hadir pun takut kan. Tapi yang hadir saya ingat kebanyakan yang saya kenal muka-muka ni sebab bukannya sebab dia orang hebat ke apa. Hmm. Saya kenal sebab dia memang di mana-mana ada muka dia. Dengan reformasi daripada dulu Demo pun ada dia, bersih pun ada dia Ceramah lima orang pun ada dia Pacar pun ada dia Dan bila dah jadi kerajaan Dia tak ada pun dapat apa-apa hmm. Tapi sebab daripada awal Kita yakin bahawa kita sokong parti ini Demi untuk kebaikan yang membawa perubahan kepada negara Jadi bagi saya Kalau, kalau nak kalahkan saya Ataupun nak suruh saya berundur Ataupun kawan-kawan lain ni kerana tak bagi duit Dan jangan buat pemilihan lah Kita buat loteri ha. Siapa yang boleh bagi loteri lebih besar Kamulah jadi Timbalan presiden ke Naik presiden ke Buat apa kami buang masa kan Kita orang duduk diam-diam lah tapi kalau nak dijadikan alasan untuk mengabui mata di luar yang pimpinan ini ditolak kononnya oleh akar umbi, atas alasan kerana tidak ialah tidak membantu akar umbi saya ingat ini budaya yang yang perlu kita lawan saudara-saudari tahu saya dekat sini bila saya dah duduk atas pentas dan bercakap terbuka begini saya rasa saudara-saudari dah tahu saya dah tak makan saman dah saya bukan peduli pun menang kalah yang saya tahu ialah parti ini kita bina bersama lebih 25 tahun suka duka Dan yang jadi ancamannya ialah kalau budaya ini dibenarkan berakar tanpa disanggah. Maka apalah sangat parti kita ini di mata rakyat. Dia kata kamu ni semua sama je lah. Jadi sebab itu malam ini contohnya kan. Hmm. Saya tahu kita buat podcast ni bukan sangat soal nak tunjuk sokongan dan sebagainya. Kerana kita perlu polis lah. Oh. <laughs> Lama dah polis tak datang masa saya bercama. Uh, Ambulan kot. Ambulan. Ambulan. Ambulan, Ambulan kan? Ambulan. Bomba. Oh. Amba apa you? Uh. Jadi dia sebenarnya... Okay. Okay, dengar kat saya. Eh, bomba ni apa? Ada orang terbakar ke apa kat lebih dulu? Oh, dia sebab yang bakar menteri. Ya. dah <laughs> terbakar YB. Aduh. Belum apa dah terbakar dah. Tak, jadi sebab itu. Eh, dengarlah aku. Jangan dengar. Jangan dengar bomba. Jadi sebab itu, saya nak beritahu bahawa... Ya. Yeah. Pelik lah ni kan. <laughs> <laughs> sebab itu saya nak beritahu bahawa... Yeah yang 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 kita hadir dan kita dengar malam ini ialah kerana kita nak perlu selamatkan parti ini daripada budaya-budaya seperti ini. Dan kita tak payahlah kalau sebelum ini bertahun-tahun sejak jadi kerajaan kita cuba untuk ini sebab nak mengganggu siaran ke apa ni? Ambas sebab apa ambas? Oh ya parking bomba ramai banyak-banyak tadi. Ah okey bomba sukarelawan. Okey okay, oh, ya. okay, okey okey okey. Ah uh, ada kebakaran memang ada yang terbakar tetapi bukan dalam dewan ini. Uh. <laughs> Jadi sebab itu okay. saya okey kita nak balik-balik. Okay, balik. Kena ganggu dengan siren pula dah. Jadi sebab itu saya ingat em um, soal akar umbi semua ni Um, kalaupun kalau pun saya saya rasa mereka boleh bagi alasan dan jawapan tapi kita di dalam parti dan rakyat memerhati jadi sebab itu sangat penting untuk kita pastikan bahawa budaya-budaya seperti itu tidak berakar kerana kalau kita dilihat tidak ada beza dengan parti-parti yang lain macam mana kita nak cakap menggilap idealisme reformasi ya? Saya duk baca yang baru-baru masuk parti ni kan yang muda-muda ni kan yang dalam adalah yang AMK tak AMK nya kan. Dia tulis karangan tu kan. Aku ingat Mak Jagan ni ada dalam bersatu je. Upunya dalam PKR pada Mak Jagan juga. Punyalah panjang cerita menah lah cerita wahana lah cerita idealisme reformasinya sebenarnya. Macam mana kita nak gelap idealisme reformasi? Kalau kita sesama kita tahu bahawa perkara yang kita lawan berpuluh tahun itu sudah ada mula bibit-bibit Dan juga kita pun mula nampak kalau perkara ini tidak dilawan Maka parti ini akhirnya akan berakar budaya ini Jadi dia kita akan ditolak oleh rakyat Jadi nak marah dekat saya, marahlah Kalau orang kata oh dia ni bercakap secara terbuka dan sebagainya bagi saya lebih baik kita berterus terang sekarang Daripada kita cuba sembunyi Dan kemudian rakyat rasa bahawa ini bukan lagi parti yang saya sokong dahulu Bila kita dihukum di pilihan raya Sesal dahulu pendapatan Sesal kemudian tidak berguna